Perkhidmatan awam adalah satu perkhidmatan yang diwujudkan oleh sesebuah parti yang diberi mandat oleh rakyat dalam pilihan raya untuk memerintah sebuah negara. Justru itu, jikalau sesebuah parti itu telah menang, maka ianya menjadi pemerintah, maka dia juga akan menentukan apakah jenis ataupun berapa ramaikah sesuatu perkhidmatan awam itu. Jadi dalam konteks ni, perkhidmatan awam yang ada sekarang adalah merupakan kaki tangan kerajaan. Dan kaki tangan kerajaan inilah yang merupakan jentera pelaksana dasar-dasar bagi parti pemerintah yang telah pun diberi mandat untuk memerintah. Jadi dalam konteks sekarang ini, Barisan Nasional adalah merupakan badan pemerintah yang sedang memenanggung jentera pilihan raya, jentera perkhidmatan awam yang sedia ada. Dan kita dapat lihat pemerintah yang ada sekarang telah pun memberikan satu peluang pekerjaan kepada semua kaki tangan perkhidmatan awam. Dan sekarang ini ada lebih kurang 1.4 juta ya, kaki tangan kerajaan. Jadi jika sesebuah parti pemerintah yang ada mempunyai kuasa untuk menentukan jumlah, berapakah jumlah kaki tangan itu, ini bermakna bahawa apa dia yang wujud sekarang ini, di mana parti pemerintah itu Barisan Nasional, ianya sebenarnya telah pun memberi peluang pekerjaan kepada 1.4 kaki tangan kerajaan di negara ini. 1.4 kaki tangan maknanya kalau dia mempunyai 5 orang dalam satu keluarga, ianya lebih kurang sudah menjadi 5 million, 5 juta. Dan kerajaan begitu bertanggungjawab kerana bukan saja kita mempunyai satu perkhidmatan awam yang menjadi sumber pekerjaan ya, kepada sejumlah ini, tetapi juga kerajaan menambah lagi ya, kaki tangan bagi perkhidmatan kerajaan. Ya, baru-baru ini kerajaan Barisan Nasional telah pun mengambil kaki tangan baru untuk perkhidmatan kerajaan dengan secara kontrak. So dengan cara kontrak ini, maka bertambahlah ahli-ahli atau kaki tangan perkhidmatan awam. Nah, apakah kesannya? Kesannya ialah ianya satu, dengan adanya kaki tangan yang mencukupi, maka sesuatu perkhidmatan kerajaan akan bertambah lebih efisien. Sebab kalau kita tak cukup kaki tangan, contohnya lah kita ambil jabatan kebajikan. Kita nak tolong ramai orang, tapi kita tak cukup orang untuk pergi menyampaikan semua hasrat-hasrat dan dasar-dasar kerajaan. Maka tentu sekali lah ya, ia melemahkan jentera pilihan raya, jentera kerajaan itu. Jadi justru itu, apa yang buat Barisan Nasional sebagai parti pemerintah ada sekarang ini, dia merupakan satu pemerintahan yang mahukan satu pemerintahan yang efisien dan dengan kaki tangan yang mencukupi. Dan dengan itu juga kita bermakna bahawa selain daripada ianya satu jentera yang efisien, ianya juga adalah dapat juga membantu meningkatkan ekonomi, mengurangkan masalah sosial dengan adanya pendapatan, dan tentu sekalilah ini memberi kestabilan politik. Jadi apabila Tony Puan mengatakan bahawa dia nak menghentikan separuh daripada perkhidmatan awam ini, ini bermakna bahawa beliau mahukan jentera perkhidmatan awam itu menjadi kecil. Dan 700,000 lebih kaki tangan akan tidak ada pekerjaan. Dan apakah akan jadi pada 700,000 penjawat kerajaan ini? Tiba-tiba dah tak ada sumber pendapatan. Tiba-tiba keluarganya dah mungkin akan kehilangan rumah. Anak-anaknya mungkin akan menghadapi pelbagai masalah-masalah. Tentu sekali lah ini akan menyebabkan, satunya, pentadbiran akan menjadi kurang efisien. Keduanya, ekonomi negara juga akan menjadi satu yang tergugat. Ya. Ketiganya, masalah sosial akan meningkat. Dan ini fakta-fakta ini tentulah menjadikan politik yang tidak stabil dalam negara. Bila politik tidak stabil, kita juga tidak akan dapat menjadikan negara ini sebuah negara yang mahukan perubahan, mahukan transformasi, mahukan rakyat yang lebih sejahtera itu dapat dilaksanakan. Jadi pada pandangan saya, Tony Poh adalah tidak bijak dalam dia menyatakan bahawa
dia mahu mengurangkan kaki tangan kerajaan perkhidmatan awam ini. Kerana perkhidmatan awam ini adalah satu nadi kepada sesuatu parti pemerintah yang memerintah, dan ianya dapat juga menentukan ya, sama ada pemerintahan itu dapat dilaksanakan dengan baik seperti mana yang telah dimandatkan oleh rakyat. Dan penjawat perkhidmatan awam juga adalah pengundi, dan mereka juga mempunyai hak untuk menentukan pemerintahan yang wujud, sebab dia jugalah yang mengundi untuk parti yang memerintah itu terus dapat memerintah ataupun tidak. Jadi kalau kita nak menjadi pengundi, tentu sekali lah kita akan melihat apakah kesannya kepada nasib kita sendiri. Tiap-tiap mengundi akan berfikir pada diri dia, apa akan jadi pada saya kalau saya mengundi satu-satu parti itu. Jadi kalau begitulah Tony Pua nak menentukan nasib penjawat-penjawat perkhidmatan awam, saya rasa penjawat-penjawat perkhidmatan awam perlulah berfikir dengan lebih rasional, terutamanya pemerintahan di bawah Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib selaku Perdana Menteri. Dalam bajet yang lalu telah pun banyak ya, memberikan peruntukan-peruntukan untuk menambah baikkan perkhidmatan bagi penjawat-penjawat awam, bukan saja dengan adanya skim gaji yang baik, sebab gaji yang mencukupi adalah sangat penting kerana untuk menyara hidup seseorang penjawat dan keluarganya, tetapi juga membuat skim kenaikan pangkat juga yang boleh menghasilkan potensi daripada tiap-tiap penjawat awam yang boleh meningkatkan produktiviti mereka dalam sumbangan mereka kepada negara. Dan kita juga lihat bukan sahaja daripada skim gaji, skim struktur kenaikan pangkat, tetapi juga kita dapat lihat juga dari segi infrastruktur yang diberi kepada mereka, perumahan, pinjaman, pelajaran anak-anak, bukan sikitlah kerajaan nak bagi. Kesihatan, ya, kalau penjawat awam ni saya rasa semua orang nak jadi penjawat awam. Semua orang kalau boleh nak masuk kerajaan. Ada kawan saya tu yang dia rasa lebih baik duduk kat, dia berkata dia nak kerja kat luar, tapi dia fikirkan bahawa penjawat awam ini telah pun banyak diberikan kemudahan-kemudahan. Jadi kita harap pengundi-pengundi, terutamanya mereka yang menjawat jawatan dalam perkhidmatan awam, perlulah berfikir ya, bahawa apa sekalipun mandat yang diberi kepada pemerintahan yang pada parti yang diberikan mandat untuk memerintah itu adalah sangat penting bagi mereka memilih parti yang akan bukan sahaja menentukan kesejahteraan negara keseluruhannya, tetapi juga dapat menentukan masa depan dan kesejahteraan mereka sebagai individu dan keluarga dan sebagai rakyat di negara ini.